RUU 355 jangan mainkan isu agama sebagai polemik politik. Lapangan terbang Sibu dijangka kembali berfungsi 10 malam ini. Badminton Terbuka Malaysia 2017, Lee Chong Wei gagal pertahankan kejuaraan. Ini N5 edisi Ahad 9 April. Anda bersama saya, Laurendra Fiona Berdepaikan. Lintas langsung dari Studio Mini Negeri, kami mulakan dengan perkembangan berita dari Sabah bersama Rahazimah Radik perkembangan dari Sarawak pula, kita bersama Abang Mosili Abang Abdul Samad. Kemudian ke Negeri Sembilan bersama Azlina Kamarudin dan Samsia Samsi akan membawakan kepada anda perkembangan dari Selangor. Setia bersama Elina. Jangan politikan rang undang-undang 355. Itu amaran tegas Ketua Pemuda Barisan Nasional BN bahagian Balik Pulau, Hisham Abdul Hamid kepada Ketua Menteri Pulau Pinang, Lim Guan Eng. Beliau yang juga Ketua Pemuda AMNO Balik Pulau menegaskan sebarang perbezaan pendapat atau pertikaian berhubung RUU 355 perlu dipersetujui oleh orang Islam dan bukannya orang bukan Islam. Saya melihat begini, uh, pada satu konsep yang lebih mudah, sebenarnya RUU 355 ini merupakan satu pindaan akta saja pun yang melibatkan orang Islam. Jadi saya rasa sebagai ketua menteri yang bukan Islam, jadi saya melihat orang-orang uh, bukan Islam tidak patut masuk campur. Dan ini melibatkan uh, lebih kepada sensitiviti agama. Saya, saya menyeru kepada ketua menteri Pulau Pinang, uh, bagi guang eh lingua eh agar tidak orang kata menjadikan isu agama ni sebagai satu isu yang sensitif khususnya dalam kita nak nak berdepan dengan orang kata kemelut masyarakat dan juga orang awam ni kita fokus pada pembangunan uh, masyarakat. Hisham bercakap kepada media selepas menyertai program agihan minyak masak kepada orang awam di Bali Pulau. Kekhawatiran itu timbul selepas beberapa pemimpin DAP dan PKR cuba menggagalkan pembentangan tersebut di Parlimen minggu lalu. Pembentangan usul persendirian rang undang-undang Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah pindaan 2016 RUU355 seharusnya tidak menjadi isu sekiranya disokong semua ahli parlimen beragama Islam namun ia menjadi sebaliknya apabila wakil rakyat bukan beragama Islam pula membantah walaupun undang-undang berkenaan hanya terpakai untuk orang Islam sahaja Jelas Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, keputusan untuk menolak RUU 355 banyak dikuasai DAP yang diketuai Lim Kit Siang manakala parti lain iaitu PKR, PPBM dan PAN dilihat tidak mempunyai kuasa dan hanya menanti arahan. Walaupun saya percaya dalam hati mereka, mereka menyokong sebagai orang Islam tapi mereka tak sokong kerana semua keputusan pakatan ini dikuasai oleh di iaitu Lim Kit Siang sendiri. Jadi ada remote control, all remote control by Lim Kit Siang. Jadi kepada rakyat Malaysia inilah gambaran kalau kalau pembangkang menguasai kerajaan inilah gambarannya Bahawa semuanya akan dikuasai oleh Lim Kit Siang. Yang lain tu semuanya kuda-kuda kepada Lim Kit Siang, kuda tunggangan Lim Kit Siang. Beliau ditemui selepas merasmikan kejohanan futsal amal wanita muda Parlimen Bera, anjuran Putri Amno Bahagian Bera. Minggu lalu presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang ketika cuba membentang RUU 355 terpaksa menunggu hampir setengah jam apabila diganggu wakil pembangkang yang beberapa kali membangkitkan peraturan mesyuarat bermula dengan Lim Kit Siang RUU 355 bagaimanapun akan dibahaskan pada persidangan Dewan Rakyat akan datang Susulan penemuan bayi lelaki yang baru dilahirkan di sebuah perhentian bas berhadapan Hospital Sultana Bahia Alostah pagi tadi. Bayi lelaki seberat 2.41 kg itu kini berada dalam keadaan sihat. Ketika ditemui, bayi berkenaan berada dalam keadaan kebiru-biruan sebelum dibawa ke Jabatan Kecemasan dan Trauma HSB dan dirawat di Zon Merah. Pengarah Kesihatan Kedah Datuk Dr. Nur Hisan Ismail dalam satu kenyataan berkata, hasil pemeriksaan mendapati bayi tersebut dilahirkan dalam keadaan sihat dan tali pusat telah dipotong. Malah tiada sebarang kecederaan, kecacatan atau luka yang serius dikesan pada fizikal bayi. Pihaknya juga telah membuat laporan polis dan Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk tindakan selanjutnya. Ketua Polis Daerah Kota Star, ACP Muhammad Rozi Jidin sebelum itu mengesahkan bayi berkenaan ditemui anggota keselamatan hospital. Insiden pesawat mas tergelincir malam tadi memaksa sebanyak 48 penerbangan keluar masuk di lapangan terbang Sibu dibatalkan. Menurut pengurus lapangan terbang Sibu, Zainuddin Abu Nasir, pembatalan penerbangan hari ini melibatkan 28 penerbangan Mars Wings, 4 penerbangan Malaysia Airlines Berhad dan 16 penerbangan AirAsia. Penerbangan yang dibatalkan termasuk pelepasan dan pendaratan dari Kuala Lumpur, Johor Bahru, Kuching, Miri, Bintulu dan Kota Kinabalu. Beliau yang ditemui di sidang media di lapangan terbang Sibu menambah seramai 3,787 orang penumpang terjejas akibat penutupan lapangan terbang Sibu hari ini. Status kita sampai pukul 8 malam. Tapi semua flight dah cancel. Jadi, no, no flight today no flight So semua penumpang sekarang penumpang yang sudah ini sudah diuruskan sama ada naik taxi ke ada yang telah refund flight semua. Hmm. Dia, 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 dia. Dalam kejadian 10.17 malam tadi itu, pesawat Boeing 737-800 Malaysia Airlines MH2718 ia membawa 61 penumpang dan 6 anak kapal tergelincir semasa mendarat dalam hujan lebat di lapangan terbang Sibu. Malaysia Airlines menerusi laman Facebook menyatakan semua yang berada di dalam pesawat dibawa turun dengan selamat. Pemeriksaan ke atas semua penumpang dan kru juga mengesahkan tiada sebarang kecederaan dialami oleh semua penumpang dan kru. Siasatan segera dilakukan bagi menentukan punca pesawat itu terbabas beberapa meter dari landasan. Sementara itu, rakaman awal temu bual telefon yang kami lakukan dengan wartawan kami di Sibu, Muhammad Al-Hadi Syamsawi, tengah hari tadi turut mengesahkan ramai penumpang yang terkandas di lapangan terbang Sibu. Muhammad Al-Hadi juga merupakan antara ribuan penumpang yang terlibat. Difahamkan, pesawat yang sepatutnya dinaiki beliau ke Kuala Lumpur antara 48 pesawat yang dibatalkan penerbangan. Saksikan rakamannya. Uh, setakat ni keadaan di lapangan terbang ini uh, masih lagi kelangkabut kerana setakat ni lebih 3,000 penumpang masih terkandas dan ada di antara mereka hanya mengetahui uh, mengenai pembatalan penerbangan mereka ketika mereka tiba di lapangan terbang Sibu. Dan kebanyakan penumpang kini berbaris di kaunter-kaunter MAS dan Air Asia untuk menguruskan penerbangan mereka dan ada di antara mereka terpaksa menaiki kenderaan darat dari Sibu ke Bintulu untuk mendapatkan penerbangan dari Bintulu ke lokasi masing-masing, saya sendiri telah menukar tiket penerbangan ke esok pagi dan pegawai himat pelanggan MAS yang dihubungi sebentar tadi memberitahu uh, penumpang boleh menyimpan resit pembelian makanan, teksi, bas dan resit hotel tempat mereka tinggal hari ini, seterusnya uh, mengemailkan resit ini kepada pihak MAS untuk membuat tuntutan. Namun tuntutan uh, ini bergantung kepada uh, pihak MAS sendiri. Dan setakat ni uh, penumpang-penumpang yang ditemui juga uh, memberitahu ada di antara mereka yang uh, terpaksa membatalkan terus uh, perjalanan mereka ke lokasi masing-masing. Isteri seorang anggota polis trafik maut dalam satu kemalangan malam tadi yang melibatkan dua buah kenderaan di kilometer 1.02 Jalan Kuala Terengganu Kota Baru dekat Kampung Apal Besut. Mangsa Romla Yusuf, 53 tahun, berasal dari Tanjung Malim, Perak, meninggal dunia di Hospital Besut. Ketua Polis Daerah Besut, Superintendent Muhammad Zamri Rowi, mengesahkan kemalangan itu. Dalam kejadian kira-kira pukul 8.15 malam itu, mangsa yang menaiki kereta jenis Pro2 Viva bersama suami dan dua orang anak dalam perjalanan dari kota Kuala Terengganu ke Kota Baru. Setiba di tempat kejadian, sebuah kereta jenis Prodo Alza yang hilang kawalan dipercayai cuba mengelak sebuah lori yang memotong kenderaan di hadapan memasuki laluan bertentangan lalu merempuh kereta yang dinaiki mangsa dari arah hadapan. Mangsa yang duduk di bahagian hadapan cedera parah di kepala dan anggota badan. Pemandu kereta yang dinaiki mangsa Azura Ali 49 tahun patah kaki dan tangan kiri. Suami mangsa dan dua anak perempuan yang berumur 12 dan 13 tahun hanya mengalami kecederaan ringan. Kes ini siasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Penghutang Jalan 1987. Cadangan menaikkan umur persaraan wajib daripada 60 kepada 65 tahun perlu diperhalusi kerana ia melibatkan pelbagai agensi dan perubahan polisi. Demikian dijelaskan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rohani Abdul Karim. Dalam satu kenyataan yang dikeluarkan hari ini, beliau berkata kajian mendalam perlu dilakukan memandangkan peningkatan usia bersara wajib baru sahaja diimplementasi kepada 60 tahun pada Julai 2013. Pun begitu, kerajaan sentiasa bersifat terbuka dalam menerima cadangan dan pandangan bersesuaian beliau menjelaskan demikian sebagai reaksi susulan laporan portal media The Star dan NST malam yang memetik kenyataan beliau mengenai kenaikan umur bersara wajib daripada 60 tahun kepada 65 tahun. Baik selepas ini lintas langsung dari Sabah dan Negeri Sembilan semuanya seketika nanti. Baik, saudara lintas langsung negeri-negeri, kita mulakan dengan negeri Sabah dan sudah bersedia di sana Nur Hazimah Radik. Hazimah, teruskan. Terima kasih Fiona di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Pelbagai pihak termasuk badan bukan kerajaan NGO disaran mencontohi usaha Persatuan Veteran Radio Televisyen Malaysia PVRTM dan Pertubuhan Wanita Sabah Puasa dalam melaksanakan pelbagai program bagi membantu golongan memerlukan. Isteri yang dipertua Negeri Sabah Tua Puan Hajar Norlida Tan Sri RM Jasni yakin kerjasama rapat pelbagai pihak akan memudahkan pelaksanaan dan kejayaan sesuatu program yang dirancang. Beliau menyatakan demikian ketika merasmikan tayangan amal filem Mawar Putih iaitu filem terakhir arahan serta nukilan seniwati negara Datu Rosnani Jamil di Pawagam MBO Imago Mall Kota Kinabalu. Sementara itu, Presiden PVRTM Haja Latifah Sidik berkata, tayangan amal julung kali itu dilaksanakan PVRTM dengan kerjasama pewasa. Ia antara lain bertujuan mengutip dana untuk tabung PVRTM dan pewasa bagi membantu ahli-ahlinya yang daif, anak yatim dan golongan memerlukan di negeri ini untuk membuat persiapan menjelang bulan Ramadan. Ia juga sebagai satu pengiktirafan serta penghargaan kepada seniwati negara Datuk Rosnani Jamil yang juga merupakan ahli PVRTM sepanjang pelibatannya dalam memartabatkan seni filem tempatan. Lebih 100 orang menonton tayangan amal ini yang turut dihadiri Datuk Rosnani dan artis jemputan Tris dari Jakarta, Indonesia. Gasing Antarabangsa Sipitang Kata Sipitang diiktiraf sebagai acara sukan dan kebudayaan bertaraf kebangsaan dan antarabangsa. Ini kerana festival yang diisi pelbagai acara sukan dan kebudayaan itu disertai beberapa negeri dan negara jiran. Ahli Parlimen Sipitang Datuk Sapawi Haji Ahmad berkata selain memfokuskan beberapa sukan tradisi festival ini juga menjadi venue mencungkil bakat baharu dalam kalangan generasi muda menerusi beberapa acara sukan berpasukan seperti bola sepak, bola jaring, bola tampar, futsal, sepak takraw dan badminton. Gata Sipitang juga menjadi medium menyatukan lapan etnik suku kaum yang menghuni daerah terbabit selain mengangkat martabat usahawan industri kecil dan sederhana Sipitang menerusi jualan pelbagai produk. Yang paling penting festival ini ialah untuk menyatukan suku kaum kerana festival ini tidak akan meriah tanpa sokongan lapan suku kaum di Sepitang. Sebab itu peranan su suku kaum yang ada di Sepitang ini walaupun ada yang minoriti tetapi mereka bersama-sama dan menjadikan ia satu festival yang ditunggu oleh rakyat. Dato' Sapawi ditemui media sempena pra pelancaran Gata Sipitang di Gata Square Sipitang. Lebih 50 pasukan sukan dari dalam dan luar negara mengesahkan penyertaan dalam Gata Sipitang 2017 yang berlangsung selama tiga hari bermula 28 April ini. Gata Sipitang kali ini dimeriahkan dengan penampilan khas juara pertandingan tarik tali peringkat kebangsaan dari Pasukan Polis Diraja Malaysia PDRM Putrajaya selain penambahan satu lagi acara baharu iaitu pertandingan Burung Murai se-Borneo. Pertubuhan Islam seluruh Sabah Usia pusat terus memperkasakan gerakan dakwah di negeri ini menerusi kerjasama dengan persatuan atau pertubuhan keagamaan dan badan bukan kerajaan dari dalam negeri dan luar negeri termasuklah kerjasama dengan kedutaan Arab Saudi di Kuala Lumpur. yang dipertua usia pusat Tun Dr. Haji Sakaran Dandai berkata antara kerjasama yang dilakukan adalah mengadakan program ziarah ke lokasi-lokasi terpilih di seluruh Sabah untuk menyampaikan dakwah memberikan sumbangan mengenalpasti masalah yang dihadapi dan mengingatkan masyarakat Islam agar tidak terpengaruh dengan fahaman yang bertentangan dengan Islam yang kita uh, mahu berkali-kali yang uh... Banyak baik ini menjadi contoh tularan kepada kita. Jangan mengambil yang tidak baik ini menjadi merusakkan kita. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan program ziarah dakwah tautan kasih, anjuran bersama usia pusat, kedutaan Arab Saudi Kuala Lumpur dan usia bahagian Tambunan di Sekolah Agama Negeri San Tambunan. Seramai 70 orang terdiri daripada fakir miskin dalam kalangan saudara baharu seluruh daerah tambunan menerima sumbangan daripada yang dipertua usia pusat. Turut hadir Ketua Usia Bahagian Tambunan Jumain Haji Abdul Ghani dan Pegawai Dakwah Kedutaan Arab Saudi di Kuala Lumpur Haji Abdul Wahab Bustamim. Lagu Kasare Id hasil ciptaan Daunis Gili dan lirik oleh Witin Gili yang dinyanyikan Andrew Poninting atau lebih mesra dengan panggilan Apai berjaya mengalahkan sembilan lagu lain untuk muncul juara dalam pertandingan akhir juara carta lagu dusun Sabah VFM musim ke-6 2015-2016. Wakil dari Kota Blut ini menggondol hadiah wang tunai RM3,000 dan trofi. Pertandingan yang berlangsung di Dewan Masyarakat Ranau ini turut menyaksikan apa yang mengungguli kategori persembahan terbaik dengan hadiah wang tunai RM1,000 dan trofi. Berada di tempat kedua LC James dari Telipok dengan lagu dendangannya Kasarahan Pigi Nawanto, diikuti lagu Point Topot hasil nyanyian Rudy Banabas yang dicipta dan ditulis liriknya oleh Douglas Hendry di tempat ketiga. Sementara itu, Izlin Haimin dari Ranau berjaya memukau juri apabila dinobatkan vokal terbaik dalam pertandingan kali ini manakala lirik terbaik dimenangi lagu Ralan Koposion, nyanyian Val Christine Agustin, hasil ciptaan dan lirik oleh Ellis Polos. Hadiah disampaikan Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun. Mengulas pertandingan ini, Datu Mas Sidi amat berpuas hati dengan kualiti persembahan yang ditampilkan peserta. Saya cukup puas hati dengan persembahan yang telah diberi. RTM telah memberi satu persembahan yang cukup baik yang harus kita banggakan. Pemuziknya cukup baik dan lebih daripada itu, saya cukup teruja dengan kualiti persembahan yang telah ditunjukkan oleh semua peserta tadi. Sementara itu beberapa peserta akhir yang ditemui nyata gembira dengan pencapaian mereka. Syukurlah sebab uh, penyertaan ini berbaloi lah dan lagu yang dicipta pun sangat baik. Sebab yang di, dipertandingkan ini ialah itu lagu. Bah. Jadi memang bagi saya memang hebat-hebat yang lain tapi mungkin ada aspek yang juri nampak yang mungkin lebih daripada yang lagu lain. Lah. Sebenarnya saya pun tidak expect dapat tempat ketiga dan saya punya perasaan sangat-sangat gembira dan bersyukurlah. Thanks God. Perasaan saya sangat gembira sebab dapat uh, vokal terbaik ini uh, berkat latihan beberapa minggu akhirnya terbaik dengan anugerah ini lah. Jadi saya sangat syukur, gembira sebab uh, sebenarnya ini antara anugerah yang saya idam-idamkan. Pertandingan ini merupakan anjuran Jabatan Penyiaran Malaysia Sabah dengan kerjasama Pejabat Daerah Ranau. Sekian berita dari Sabah petang ini teruskan bersama Fiona di Angkasa Puri silakan. Baik terima kasih Azima. Kempen kesedaran tabiat merokok menjadi fokus lintas langsung dari Negeri Sembilan hari ini dan untuk laporan penuh kita bersama Azlina Kamarudin. Azlina silakan. Terima kasih rakan penyampai Fiona di Angkasa Puri. Pelbagai kempen telah dibuat saban tahun bagi meningkatkan kesedaran orang ramai tentang bahaya tabiat merokok. Begitu juga dengan penguatkuasaan undang-undang larangan merokok serta pelaksanaan cukai yang tinggi terhadap harga jualan rokok. Ikuti laporan yang disediakan Fikri Khalid. Kenaikan harga rokok bukan penyelesaian dalam mengurangkan perokok daripada merokok di negara ini. Lebih parah lagi, kemasukan rokok yang tidak sah dijual pada paras harga yang rendah membantukan niat perokok untuk berhenti merokok. Itu pandangan yang dilontarkan Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Muhammad Hassan. Dan orang kita beli rokok, jenama-jenama yang saya tak pernah dengar, ya. semuanya adalah rokok-rokok orang, rokok yang diseludup. Saya tak nampak jumlah Orang yang kurang isap rokok Ataupun berhenti isap rokok Disebabkan oleh harga Sekotak rokok itu tinggi Selain itu Kerajaan juga akan mengalami kerugian besar Dari segi kutipan cukai Dari kerana pembelian rokok seluruh itu Justeru Penguatkuasaan kawasan sepanan negara perlu dipertingkat dan diperkasa bagi memerangi penyudupan rokok. Perkara itu dipanjangkan lagi bagi mendapatkan penjelasan pihak Jabatan Kesihatan Negeri Sembilan. Ia berhubung mengenai pendekatan yang diambil jabatan tersebut dalam usaha mengurangkan tabiat merokok. Jabatan Kesihatan Negeri Sembilan telah membuat pemantauan berterusan ke atas premis yang menjual rokok tidak sah serta mempergiat lagi pengakuasaan di kawasan bebas merokok yang termatuk di bawah Akta Tembakau. Menurut Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri Sembilan, Dr. Zainuddin Muhammad Ali, selain penguatkuasaan undang-undang, terdapat klinik terapi berhenti merokok diwujudkan di klinik kesihatan. Bagi mereka yang dah merokok, kita akan memberi bantuan dari segi untuk memberhenti rokok melalui klinik-klinik berhenti merokok kita. Di yang ada di seluruh klinik-klinik kesihatan di Negeri Sembilan. Maknanya perokok boleh Uh, yang hendak uh, berhenti rokok boleh pergi ke klinik kita dan uh, maklum pada pegawai-pegawai kita dan kita akan bantu cara membantu ni of course kita akan buat counselling kita akan beri cara uh, kimia iaitu uh, replacement therapy dan juga uh, memberi motivasi yang tinggi lah Begitu juga penglibatan pelbagai pihak seperti Komuniti Sehat Berkasa Negara Kospen, pihak swasta serta badan bukan kerajaan yang sama-sama mengambil bahagian dalam membasmi budaya merokok melalui program MQuit dan Blue Ribbon Campaign. Kajian pernah membuktikan kenaikan harga rokok selari dengan penurunan harga bilangan perokok dan kepenggunaannya. Namun kini kaedah itu dilihat sudah tidak relevan kerana adanya kemasukan rokok haram atau seludup ke negara ini. Harga rokok naik sebenarnya dia uh, dia mem membebankan lah. Satu dia mem mem membebankan. Lagi satu sebenarnya kalau kita tengok, tengok rokok ni sama aja. Walaupun rokok tu mahal ataupun murah sama aja sebenarnya. Efek daripada kesihatan sama juga. Mungkin kita akan kurang esat rokok dan mungkin daripada kotak kita akan apa beli mungkin kita orang-orang yang esat rokok akan balik kepada rokok-rokok sudup. Ha? Hmm, ha, kerana lebih murah lagi kan dan mudah lah sekarang. Kita faham tentang keperluan uh, kerajaan untuk menaikkan cukai untuk uh, buat buat rakyat apa memilih cara lain cara, hidup yang lebih sihat tapi untuk perokok-perokok tega macam kami ni uh, sepatutnya ada langkah kawalan yang, yang bentuk lain lah you nak naikkan harga rokok okey kita kita faham tapi sama sama jangan ada satu kemudahan maksudnya dari segi rokok seludup dari segi kadang masih ada kedai-kedai lagi yang boleh jual harga rokok berjual rokok secara batang pelbagai usaha telah dijalankan oleh pihak berkaitan dalam mengurangkan tabiat merokok merokok atau tidak terletak di tangan anda jika mahu kehidupan yang lebih sihat berhentilah merokok Fikri Khalid dan juru kamera Azri Zubey untuk RTM Sekian paparan dari Negeri Sembilan. Kembali kepada rakan penyampai Fiona di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Azlina dari Negeri Milan. Masih berkaitan isu rokok, Jabatan Kastam di Raja Malaysia JKDM Kelantan melancarkan Ops Asap 2017 bagi menggempur habis-habisan aktiviti penjualan serta pengedaran rokok seludup dan tidak sah di negeri itu. Pelaksanaan operasi merupakan kesinambungan daripada operasi outlet rokok yang diadakan jabatan itu sepanjang tahun lepas. Menurut pengarah JKDM Kelantan, Muhammad Nasir Yusof, sembilan pasukan penguatkuasaan ditubuhkan dengan fokus utama pemeriksaan buat permulaan diberikan terhadap premis perniagaan sekitar bandar Kota Baru. kita akan pilih strategi tempat tentu di Kota Baru ini yang kita kena pasti tradisikan kita buat dan kita akan merampas semua okok-okok yang tidak lulus ini, ataupun tidak sah yang ada di pasaran. Kita ada Beliau ditemui media selepas majlis pelancaran Ops Asap 2017 di Kota Baru. Hadir sama Timbalan Pengarah JKDM Negeri Zaitum Abdul Rahman dan Ketua Cawangan Penguatkuasa Kastam Kelantan Ahmad Mazuki Yasin. Tahun lepas sepanjang siri penguatkuasaan Ops Outlet Rokok hampir 25 juta ringgit hasil cukai negara berjaya diselamatkan. Daripada tempoh itu, rokok tidak sah bernilai lebih 3 juta ringgit dirampas, 59 orang yang disyaki ditahan manakala 52 kes telah didakwa di mahkamah. Fenomena pengambilan dan penyalahgunaan dada dalam kalangan pelajar sekolah semakin membimbangkan ibu bapa, pihak sekolah maupun masyarakat umum kajian yang dilakukan Kementerian Pendidikan ke atas hampir 36,000 pelajar tingkatan 1 hingga 6, sejumlah hampir 1,400 orang daripadanya positif dadah. Justru Persatuan Mencegah Dadah Malaysia Pemadam mengambil inisiatif mewujudkan kelab remaja pemadam di peringkat sekolah menengah. Laporannya bersama wartawan Nazaruddin Abu Jamil. Uh... Peningkatan kadar penagihan di kalangan pelajar ini juga dikenalpasti ekoran tindakan pengedar dadah yang menyasarkan golongan berkenaan bagi memperluaskan jaringan jualan mereka. Sifat ingin mencuba yang tinggi dalam kalangan remaja yang sedang meningkat dewasa menjadikan golongan ini mudah dipengaruhi. Melalui Konvensyen Kepimpinan Kelab Pemadam Peringkat IPT 2017 di Universiti Pertahanan Nasional Malaysia UPNM baru-baru ini, pemadam sepakat untuk menubuhkan kelab remaja pemadam di peringkat sekolah menengah dan rendah. Inisiatif ini bertujuan meningkatkan penghargaan kendiri serta kemahiran interpersonal pelajar supaya bijak mengatakan tidak pada dadah. Jadi, kumpulan-kumpulan mahasiswa ini akan uh, turun ke setiap sekolah ini dan seterusnya mengadakan program-program engagement. Dengan kalangan adik-adik kita yang muda-muda ini, sambil kita buat aktiviti, kita masukkan mesej bahawa pentingnya kita menghargai kehidupan kita pada hari ini. Kejayaan kelab pemadam di IPT yang berjaya mengurangkan kes penyalahgunaan dadah dalam kalangan mahasiswa akan menjadi model kepada kelab pemadam remaja ini. Konvensyen tiga hari itu turut membincangkan pelbagai cadangan dan langkah terbaik untuk dijadikan satu resolusi antaranya termasuk cadangan mengkaji semula hukuman yang dikenakan kepada penagih dan menyediakan kerangka kerja yang lebih sistematik kepada guru kaunseling yang menjalankan intervensi kaunseling anti-dadah. Maka saya yakin, mananya usaha-usaha ini, uh, dia tidak datang secelip mata. Dia merupakan satu proses yang boleh kita perkemaskan dari masa ke semasa. Tapi pada saya, ialah sudah tiba masanya kita duduk sama-sama semua agensi, semua NGO, semua badan kerajaan yang terlibat dari segi ini perlu duduk bersama dan kita bincang apa peranan yang boleh kita laksanakan. Pencegahan dan kempen yang meluas di peringkat sekolah dilihat sangat penting memandangkan golongan pelajar merupakan aset negara yang bernilai di masa akan datang. Bak kata pepatah melentur buluh biarlah dari rebungnya pendekatan lebih komprehensif di peringkat sekolah dilihat penting mengenai dadah memandangkan negara memerlukan insan yang cekap, berdaya saing intelektual serta berinovasi sebagai pelapis kepimpinan negara selaras matlamat transformasi negara 2050. Nazaruddin Abu Zaman pastinya untuk TV1. Mbak saudara lagi laporan susulan pesawat Master Glencair. Lapangan terbang Sibu dijangka akan beroperasi seperti sedia kala bermula pukul 10 malam ini selepas ditutup untuk beberapa jam. Dan wartawan kami Syafiq Syukri Jalil yang menghubungi pengurus lapangan terbang Zainuddin Abu Basir sebentar tadi dimaklumkan segala urusan untuk mengalihkan pesawat terbabit daripada landasan dijangka dilakukan petang ini boleh ceritakan sedikit perkembangan terkini eh ya? uh, insiden pesawat yang tergelincir semalam perkembangan terkini setakat ni okey uh, pagi penumpang-penumpang uh, mereka telah pun uh, kembali ke i think uh, ke kediaman mereka semalam selepas diperiksa oleh uh, pihak perubatan mm -hmm. dan kemudian uh, lapangan terbang ini uh, dijangka operasi Uh, pada jam uh, 10 malam pada malam ini pada asalnya pada jam 8 malam disebabkan kita menunggu equipment uh, recovery kit daripada Kuching dan daripada Kuala Lumpur uh, pada masa sekarang ni saya sedang bersama dengan uh, unit uh, kemalangan udara uh, Ministry of Transport untuk menilai uh, ke, sama ada kita boleh uh, mengambil tindakan segera untuk memindahkan pesawat dan jika dapat dilakukan dengan segera kita dapat memindahkannya pada uh, masa terdekat kita akan dapat membuka uh, runway dalam masa yang lebih uh, awal. Uh, baik Cik Zainuddin. Uh, berapa agensi yang terlibat dalam operasi petang ini? Uh, pada masa sekarang ni kita dengan unit uh, kemalangan udara daripada uh, uh, jabatan uh, daripada minister transport uh, bersama juga dengan uh, Pegawai daripada Omnation Airlines bahagian engineering dan bahagian safety corporate uh, dan uh, pada masa ini kita sedang menilai uh, tahap uh, keadaan pasak tersebut untuk dialih keluar uh, jadi uh, itu status dia okey cik zainudin terima kasih cik zainudin uh, kami akan terus uh, cuba menghubungi cik zainudin dari semasa ke semasa untuk mengetahui perkembangan terkini terima kasih kerana uh -huh. sudi bersama kami cik zainudin ya uh. Kita berehat sekali lagi. Lintas langsung dari Sarawak dan Selangor akan menyusul selepas ini. Bertemu kembali E5, kita teruskan dengan perkembangan berita dari Sarawak. Sudah bersedia, Abang Mosili, Abang Abdul Samad. Silakan. Terima kasih Fiona. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Unit Udara Bomba Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Miri melakukan penerbangan ehsan ke Long Lelang tengah hari tadi bagi membawa seorang mangsa yang melecur akibat kebakaran dari Long Benali untuk mendapatkan rawatan lanjut di Hospital Miri. Menurut Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Zon Miri, Penguasa Kanan Bomba 1, Lo Po Kiong, operasi turut melibatkan penghantaran bantuan makanan, jabatan kebajikan masyarakat kepada mangsa kebakaran selain menyasat punca kebakaran. Mengesahkan demikian kepada media di Miri, katanya mangsa dilaporkan telah melecur 30% pada anggota badan. Tambah beliau, mangsa yang tinggal sehelai sepinggang kini menumpang buat sementara waktu di rumah anaknya. Kebakaran pada Jumaat lalu telah meranapkan sebuah rumah panjang di Long Benali yang dihuni tiga buah keluarga penan namun tiada sebarang kemalangan jiwa dilaporkan. Jabatan Kemajuan Masyarakat, KEMAS, berperanan penting menjadi ejen kerajaan dalam menyampaikan perkhidmatan dan dasar kerajaan dengan lebih berkesan kepada masyarakat di peringkat akar umbi. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tongku Jaafar memberitahu kemas menerusi program turun padang yang melibatkan pelbagai agensi kerajaan dan swasta menjadi platform terbaik untuk mempromosi perkhidmatan yang disediakan oleh agensi tersebut terus kepada kumpulan sasar. Tambahnya, ia juga sebagai landasan untuk memperluas dan mencipta peluang kepada agensi-agensi berkenaan termasuk peluang pendidikan, perniagaan dan pekerjaan kepada masyarakat. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi berkata demikian dalam majlis penutupan karnival Kemas For You Semarak Desa di Kampung Hijrah Bako di Kuching. Dalam pada itu, beliau juga mahu pihak Kemas memperluaskan karnival seumpama itu ke kawasan-kawasan lain di negeri ini. Sementara itu, pemangku pengarah kemas negeri Sarawak Dayang Mona Lizawati Abang Ismail dalam ucapannya berkata, kemas bukan sahaja menyediakan pendidikan awal kepada kanak-kanak, malah juga berperanan membantu masyarakat dengan memberi ruang dan peluang kepada mereka untuk meningkatkan kemahiran dengan menyertai kelas-kelas kemahiran yang dianjurkan oleh jabatan itu. Program IP Fantastic merupakan perintis ke arah merealisasikan agenda transformasi pendidikan negara selaras dengan visi transformasi negara 2050 TN50 untuk menjadikan generasi yang kreatif dan inovatif dalam melahirkan para pelajar yang berdaya saing, berwawasan dan berkeyakinan tinggi. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, Dato Henry Sumagong berkata melalui program itu pelajar dan guru didedahkan dengan modul teknologi mereka cipta aplikasi dan laman web menggunakan modul coding yang merupakan inisiatif melahirkan usahawan kreatif dan berkemahiran teknologi yang seterusnya menyumbang kepada penghasilan harta intelek. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian penutupan program IP Fantastik di SMK Lawas. Katanya usaha berterusan perlu diberi penekanan untuk meningkatkan kefahaman kepada pelajar mengenai kepentingan hak dan pelindungan harta intelek. Selama 30 orang pelajar beserta 2 orang guru dari SMK Lawas mengikuti program IP Fantastic Anjuran Perbadanan Harta Intelek Malaysia, MyIPO, yang diadakan selama 2 hari di sekolah itu pada majlis itu beliau turut mengumumkan peruntukan berjumlah RM20000 kepada persatuan ibu bapa dan guru PIBG SMK Lawas bagi menjalankan aktiviti mereka turut hadir ketua pengarah perbadanan harta intelek Malaysia Datuk Syamsiah Kamarudin dan pengarah KPDNKK Sarawak Datuk Stanley Tan Sementara itu Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK menerusi agensinya Perbadanan Harta Harta Intelek Malaysia MyIPO memperkenalkan modul program IP Fun Learning to Aspire Innovation and Creativity, IP Fantastic, bagi mengukuhkan sumbangan harta intelek kepada ekonomi negara. Ketua Pengarah MAIPO, Datuk Syamsiah Kamrudin berkata, modul IP Fantastic adalah satu program khusus kepada pelajar sekolah menengah bagi memberi penderahan awal dalam membudayakan dan menghormati harta intelek serta memupuk pemikiran lebih kreatif, serta inovasi melalui program yang santai dan interaksi. Knowledge mengenai harta intelek kepada pelajar-pelajar dan juga guru-guru sekolah ya? supaya di peringkat awal ni pelajar-pelajar sudah tahu bagaimana apa itu harta intelek. Datuk Syamsiah berkata demikian dalam sidang media di penutupan program IFP Fantastik di SMK Lawas. Kita mengharap uh, orang akan dapat uh, menghasilkan uh, ada idea-idea idea yang uh, Inovasi yang menghasilkan satu warga negara Malaysia pada TN50. Antara objektif program itu dilaksanakan ialah bagi menggalakkan pelajar menghasilkan reka cipta mudah dari peringkat awal lagi. Pengesanan kanser pada peringkat awal mampu meningkatkan peluang pesakit untuk sembuh selain dapat dirawat secara lebih berkesan. Menyedari pentingnya pengesanan kanser di peringkat awal, sebuah program amal anti kanser telah diadakan yang menyediakan perkhidmatan memberi rawatan, ubat dan konsultan secara percuma di Kuching Central hari ini. Program sehari tersebut merupakan kerjasama antara beberapa persatuan perubatan tradisional tempatan termasuk Persatuan Anti Kanser Tek Chun bahagian Kuching serta Persekutuan Pengamal Perubatan Tradisional dan Perubatan Komplementari Sarawak. Seramai 49 pengamal perubatan tradisional China dari seluruh Malaysia dan luar negara termasuk China dan Hong Kong terlibat dalam program yang menyasarkan 300 orang awam untuk menikmati perkhidmatan secara percuma itu. Sementara itu, Presiden Persatuan Anti Kanser Tekchun Kucing, Tian Sui Ted menyeru lebih ramai pengamal perubatan tradisional dan barat, organisasi perniagaan dan aktivis sosial untuk menyertai persatuan tersebut ke arah mengadakan lebih banyak kerja amal seumpama itu. Tun Dato' Patinggi Abang Muhammad Salahuddin dan Temenggung Dato' Sri Tanju Poi sekarang ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya kembali kepada Fiona di Angkasa Puri. Apa masih Terima kasih. N5 diteruskan dengan banyak lagi perkembangan terkini mengenai negeri Selangor melalui lintas langsung negeri bersama Samsia samsih Silakan. Terima kasih Fiona. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Majlis Daerah Hulu Selangor MDHS menjangka 700,000 pelancong melawat ke daerah itu sepena tahun melawat Hulu Selangor. Ini berikutan banyak tempat menarik yang berpotensi menarik kedatangan pelancong selain memperkenalkan Hulu Selangor sebagai hub sukan lasak. Yang dipertua MDHS Nuraini Roslan berkata selama ini daerah Hulu Selangor mempunyai banyak produk pelancongan menarik tetapi kurang dipromosikan. Menurutnya bagi mengukuhkan ekonomi di daerah Hulu Selangor, bukan hanya bergantung kepada industri dan pembangunan fizikal sahaja tetapi juga melalui kekuatan ekor pelancongan. Bertemakan panorama hulu Selangor keindahan alam semula jadi, MDHS memilih haiwan tapir sebagai maskot sepenuh tahun melawat hulu Selangor. Okay, kalau selalunya orang ada air terjun, dia tak ada ikan yang bagus. Kita Air terjun kita dekat sekali dengan sanctuary ikan kelah. Ikan kelah ni bukan senang nak dapat kalau dekat Selangor memang tak ada dah kot. Kena pergi dekat Ulu, Tembeling, dekat Pahang, sama macam tu. Itu satu. Um, kalau orang naik bukit, dia naik bukit saja. Tapi kalau orang naik bukit di Ulu Selangor, dia boleh turun dengan paraglide. Ah ha, itu keistimewaan Ulu Selangor. Kalau orang setakat naik basikal uh, dekat bahagian bukit, um biasa dekat mana-mana tempat tapi di Hulu Selangor dia boleh singgah di pekan Kuala Kubu Baru yang merupakan bandar taman yang terancang pertama di Malaysia. Beliau berkata demikian selepas melancarkan Hulu Selangor Roadshow di IOI City Mall Putrajaya. Pelbagai acara juga akan dilaksanakan sempena tahun melawat Hulu Selangor sepanjang tahun 2017. Antaranya KKB Gloran, Hulu Selangor fotohan Wing of KKB, Larian Raja Bukit, Carnival Sungai Selangor dan Hulu Selangor Food Festival serta Siri Gerak Gempur Backpackers dan Konvoi KKB Kerabi. Kira-kira 100 penganut Hindu mengadakan perhimpunan secara aman bagi menggesa kerajaan negeri membatalkan cadangan merobohkan kuil Sri Maha Mariaman yang berusia 126 tahun di Subang Jaya. Tindakan kerajaan negeri itu disifatkan zalim kerana sanggup mengabaikan kepentingan rakyat demi mengaut keuntungan semata-mata. Penduduk mendakwa kuil berkenaan bakal dirobohkan dalam masa terdekat sehingga menyukarkan kira-kira 5,000 penganut Hindu di kawasan berkenaan untuk menjalankan ibadat. Kita kita dah jumpa Sri Venkateswara YB Ganapathy Rao beberapa kali. Wakil kaum India. So kita merayu dia turun padang walaupun keputusan mahkamah dah keluar masih kita uh, percaya masih boleh selamatkan kuil ini. Masih boleh. Masih boleh. Kalau state government ada hasrat boleh kalau pasal isu-isu tanah semua di bawah state government Ha, kalau diorang ada hasrat nak oh, a ha, dia orang boleh turun padang dan tolong kita kekalkan kuil ni mereka menjelaskan semasa pentadbiran barisan nasional kuil seluas 0.4 hektar itu telah diwartakan sebagai kawasan keagamaan namun kini kerajaan negeri ingin membangunkan kawasan berkenaan Difahamkan kuil berkenaan akan dipindahkan di tapak baharu di pesiaran harmoni di Putra Heights. Namun kawasan tersebut tidak strategik dan berdekatan dengan perkampungan orang Islam. Kita mesti marah, rasa terkilan uh, dan we will think that our rights has been raped lah. Our rights has been raped by this government, either federal government or state government whoever involved in this matter memang telah uh, memperkosa memperkosa uh, hak asasi kami, hak asasi untuk hak untuk mengamalkan agama uh, kita sendiri. So kita akan memang marah, kita akan kalau kita marah, kita tak turun padang, kita tak turun ke jalan, tapi pilihan raya umum ke-14 akan tiba dalam masa terdekat, kita akan tunjukkan uh, our anger. Kalau dua minggu, Datuk Menteri Besar Selangor, Datuk Azmi Alin dan wakil kami, YB Ganabadraw, tidak menghadir diri, kami berharap masalah ini kita akan bawa kepada Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Najib Tun Razak. Itu saja kita boleh buatlah. So saya berharap jangan di bawah pemaju, di belakang pemaju. Turun diri sendiri melihat apa masalah kami. Kami berharap ini adalah kuil daripada zaman ke zaman. Daripada zaman zaman ke zaman yang berada selama 126 tahun yang telah diregister. Walaupun memorandum telah diserahkan kepada kerajaan negeri lima tahun lepas, namun sehingga kini tiada sebarang tindakan susulan dilaksanakan bagi membolehkan kuil berkenaan kekal di tempat asalnya. Sekian saja sumbangan berita dari RTM Selangor kembali ke Angkasa Puri. Terima kasih Samsia samsi. Jago badminton perserangan negara Datuk Lee Chong Wei gagal mempertahankan kejuaraan terbuka Malaysia apabila tewas kepada seteru tradisi Lindan dari China dengan straight set. Tampil dengan yakin tambahan masih segar dengan kejuaraan All England Chong Wei yang pada satu ketika mendahului pada set pertama. Bagaimanapun berjaya dihidu pergerakan oleh seterunya itu sehingga membolehkan Lindan menang 21-19 pada set kedua kesilapan demi kesilapan membawa padah apabila Lindan mudah menang 21-14 dalam tempoh keseluruhan 55 minit. Larian Beten bangkit bersama sempena sukan C dan para ASEAN Kuala Lumpur 2017 kini sehingga di Vietnam. Hujan bernyai tidak melunturkan semangat peserta untuk menjayakan program peringkat ke-6 sejauh 2.8 kilometer. Timbalan Menteri Belia dan Sukan Datuk M Sarawanan menyerahkan baton kepada Timbalan Menteri Kebudayaan Sukan dan Pelancongan Vietnam Lee Kan Hai sebagai simbolik perasmian di Hanoi. Baton seterusnya diserahkan kepada pemenang pingat emas Olimpik Rio 2016 dalam acara menembak 10 meter air Pistol Huang Quan sambil diiringi konvoi motosikal berkuasa tinggi. Majlis Olimpik Vietnam menggunakan pendekatan larian dalam taman mengelilingi Tasik Huan Kim sejauh 2.8 km dengan tiga hentian yang bermula dengan dan tamat di Lai Tai Tong iaitu Monumen Pengasas Bandar Hanoi Maharaja Lai Tai Tong. Selesai larian, Datu M. Saravanan kemudian yang menyerahkan baton kepada Duta Timur Leste ke Vietnam, Pasquela Baristo da Dos Santos. Larian di Timur Leste dijadual berlangsung pada 17 April di Dili untuk peringkat ke-7. Empat perlawanan Liga Super bermula malam tadi setelah berehat hampir tiga minggu berbaki tiga perlawanan pusingan pertama. Pahang berjaya merampas takhta Liga Super 2017 dari Kedah dengan kelebihan mata jaringan setelah berjaya membenam Kelantan 2-1 di Kota Baru. Meskipun dikejutkan jaringan penyerang sensasi The Red Warrior Muhammad Gadar minit ke-16. Akan tetapi anak buah Dolah Saleh berjaya meletakkan pasukan Tok Gajah di depan dengan dua jaringan hasil rembatan Wan Zaharul Nizam dan Matthews Davis. Sementara skuad Lang Merah gagal manfaat kelebihan beraksi di laman sendiri apabila diikat PKNS dengan seri satu sama. Kedah tersentak jaringan oleh pasukan semut merah oleh Lucas Besien Espindola. Namun anak buah bimbingan Tan Cheng Ho bangkit melalui jaringan Zack Anderson. Menyaksikan kedua-dua pasukan berkongsi satu mata. Kedah mengekalkan rekod tanpa kalah dalam sembilan perlawanan setakat ini di tempat kedua liga dengan sembilan belas mata. Di Selayang, Red Giants berjaya mendapatkan tiga mata penuh apabila membenam Sarawak 2-1 menerusi jaringan Victor Astafe dan Forkido. Gol sagu hati pasukan pelawat Bujang Senang dihasilkan Matia Roskam sebelum tujuh minit tamat pelawanan. Dengan kemenangan itu, Selangor berada di tempat ketiga dengan 15 mata. Sementara di Ipoh Perak diikat oleh T-Team dengan dua sama. Meskipun pasukan pelawat mendahului 2-1 namun The Boss Gares mendapat penalti lewat permainan setelah bola terkena tangan pemain The Titans. Seterusnya jaringan Abdullah Hadi Yahya membolehkan anak buah Mehmet Durkakovic berkongsi satu mata dengan T-Team di laman sendiri dengan Perak berada di carta keempat Liga Super. Hari ini, dua lagi perlawanan akan berlangsung membabitkan JDT bertemu Melaka United di Larkin serta Felda United menentang Pulau Pinang di Stadium Tun Abdul Razak Jengkeh Pahang. Seramai 500 orang menyertai jambore berbasikal mountain bike pertama kali dianjurkan di daerah Ampang oleh Majlis Perbandaran Ampang Jaya dengan kerjasama tim Kayuh Ampang Santai tekas. Perlumbaan dilepaskan yang dipertua MPAJ Abdul Hamid Husin yang telah bermula dan berakhir di laluan Taman Bukit Indah Ampang yang pernah menjadi perlumbaan jelajah Malaysia tahun lepas. Para pelumba perlu melalui sekitar mini genting Bukit Ampang meliputi laluan ke Saujana Taman Rimba Ampang. Tujuan penganjuran ini diadakan bagi mencabar semua peserta menguji kekentalan kayuhan dengan berlatar belakangkan suasana panorama indah sekitar Ampang. Kejohanan squash junior kebangsaan ke-12, Whitney Isabel, Danny Gen, Enrico, Harik Daniel. Yashmita dan Amishin Raj muncul juara bagi kategori masing-masing dalam aksi final pusingan pertama. Dalam aksi final kategori perempuan bawah 9 tahun Whitney yang turun selaku pilihan pertama bagaimanapun tidak diberi laluan muda oleh lawannya Goh Sia Huan dari Melaka. Menang 11-9 set pertama Isabel dari Kedah tewas set kedua 8-11 namun kembali bangkit di set ketiga dengan penentuan 12-10, 15-13 untuk memastikan juara miliknya sekaligus menyingkirkan Zia Huan selaku pilihan kedua kejohanan. Dalam kategori lelaki bawah 9 tahun, Danny Gunn yang ketinggalan dua set pertama bangkit kembali dalam tiga set berikutnya sekaligus menewaskan lawannya dari wilayah persekutuan on Jaden 6-11, 5-11, 12-10, 11-3 dan 11-5. Pertembungan dua pemain kedah dalam kategori perempuan bawah 11 tahun memihak kepada Henry Go selaku pilihan pertama. Henry menang mudah 11-2, 11-5 dan 11-3 menewaskan Chu Ji Ji yang diletakkan selaku pilihan kedua. Bagi kategori lelaki pula, Harith Daniel dari Sarawak menang straight set menewaskan lawan dari Melaka, Viron Heng. Yashmita Jadis Kumar muncul juara perempuan bawah 13 tahun dalam pertembungan sengit menentang Nur Maisara Muhammad Azlan Syah. Ketenangan Yashmita menjadi faktor kemenangannya 7-11, 11-7, 11-8, 8-11 dan 11-7. Kategori lelaki bawah 13 pula diungguli Azmiran Rajchandran yang menewaskan Hijar Yong dengan keputusan 11-4, 11-7 dan 11-4 dalam aksi 27 minit. kami tinggalkan anda dengan visual menarik sebelum ini. Sebelum itu kita saksikan laporan cuaca untuk hari ini. Selamat petang dan salam satu Malaysia. Untuk keadaan angin pada petang ini, angin di rantau negara bertutup dengan kelajuan yang kurang daripada 15 km sejam iaitu dari arah Tenggara di Sabah dan juga Sarawak. Manakala di semenanjung Malaysia, angin masih lagi bertutup dari pelbagai arah menuju ke suatu kawasan bertekanan rendah yang kini terletak di kawasan barat negeri Perak dan disebabkan oleh penumpuan angin ini, pembentukan awan ribut petir terbentuk secara aktif di sekitar utara dan juga pantai barat semenanjung Malaysia pada petang ini yang menyebabkan berlakunya ribut petir dan hujan lebat di sekitar kawasan tersebut. Keadaan yang sama juga berlaku di kawasan pedalaman dan juga barat Sabah. Begitu juga di bahagian pantai barat negeri Sarawak yang menyebabkan berlakunya keadaan yang lembap pada petang ini dan kita perhatikan keadaan cuaca dengan lebih teliti melalui imej radar yang menunjukkan bahawa di Semenanjung Malaysia hampir kesemua negeri sedang mengalami ribut petir dan juga hujan di beberapa tempat di mana ribut petir kuat dan Hujan debat kini tertumpu di kawasan utara dan di kawasan pedalaman negeri Kedah begitu juga di Perak kawasan pedalaman Selangor, Kuala Lumpur Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka Selatan Johor, pedalaman dan juga Timur Negeri Pahang begitu juga di pedalaman Terengganu dan juga Kelantan di mana keadaan ini dijangka berterusan sehingga awal malam nanti. Dan seterusnya untuk keadaan cuaca di negeri Sabah, ribut petir dan hujan di satu dua tempat sedang berlaku di bahagian pantai barat. Begitu juga di daerah Tongot, Kinabatangan dan juga Beaufort di mana keadaan ini dijangka jangka berterusan sehingga lewat petang nanti. Sementara itu di negeri Sarawak hampir kesemua bahagian sedang mengalami keadaan cuaca yang baik kecuali di bahagian Kuching yang sedang mengalami ribut petir dan hujan di satu dua tempat dan keadaan ini dijangka berterusan sehingga lewat petang nanti. Itu sekian sahaja laporan cuaca daripada Met Malaysia sebelum berpisah berita adalah tinjauan cuaca untuk malam ini. saudara N5 hari ini akan tinggalkan anda dengan visual menarik pertunjukan fashion sepena Festival Fashion dan Makanan Islam OIC Anjuran Kementerian Belia dan Sukan di Putrajaya. Majoriti rekaan dihasilkan oleh pereka tempatan selain penyertaan beberapa pereka dari negara-negara OIC. Saya Lorendra Fiona Bertpaikan. Selamat berhujung minggu. Kita jumpa lagi.